Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan sambung pada ayat yang seterusnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuha, wahai. Ini banyak kali dah kita dah belajar. Allazina, orang-orang yang amanu. Itu orang-orang yang telah beriman. Anfiqu, infakkanlah, atau ni kata perintah jamak, infakkanlah atau belanjakanlah mimma, apa-apa, razak, rezekikan na kami, razak na kami rezekikan kum, kepada kamu, min, dari, qabli, sebelum, an, untuk, ya'ti, datang, ya'ti maksudnya datang, yaumun, yaum maksudnya hari, la, tidak, bay'un kita dah belajar juga sebelum ni. Bay'un ini maksudnya jual beli atau perniagaan. Fi, di dalam, hi, nya, di dalamnya. Wa, dan, la, tidak juga. Khullatun ini maksudnya kawan atau sahabat. Wa, dan, la, tidak. Syafa'atun maksudnya syafaat atau rekomendasi. Wa, dan, al-kafiruna, orang-orang yang kafir, mereka itu az-zalimun, orang-orang yang zalim. Jadi terjemahannya yang mudah, ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yaumun la bay'un fihi wala khullatun wala syafa'ah. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, belanjakanlah dari apa-apa yang telah kami rezekikan kepada kamu sebelum datangnya hari di mana tidak ada lagi jual beli di dalamnya, dan tidak ada lagi persahabatan, dan tidak ada lagi syafaat. Wal kafiruna humuz zalimun, dan bagi orang-orang yang kafir, mereka itulah orang-orang yang zalim atau orang-orang yang aniaya. Jadi tafsirnya yang mudah iaitu di dalam ayat ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yaumun la bay'un fihi wala khullatun wala syafa'ah. Maksudnya di sini bahawa orang-orang beriman ini sebelum ini telah banyak diajarkan bahawa mereka harus belanjakan untuk jalan Allah SWT, untuk peperangan, untuk orang miskin, untuk orang-orang yang memerlukan, untuk orang-orang yang musafir, dan untuk kepada mak ayah. Sebelum ni kita dah banyak belajar. Jadi ayat ini dilanjutkan bahawa Allah SWT mengajarkan kita bahawa kadar untuk kita berbelanja di jalan Allah SWT itu boleh berbagai, dan dia akan terus meningkat dari satu tingkat ke satu tingkat yang lain. Jadi banyak salur pengorbanan yang kita perlu sembahkan untuk jalan Allah SWT. Jadi ayat ini menekankan bahawa apa-apa yang Allah telah rezekikan kepada kita, dan kita perlu salurkan untuk jalan Allah SWT. Sebab banyak keperluan yang ada dalam untuk mengembangkan Islam, untuk membangunkan Islam ini. Banyak sumber-sumber yang kita perlukan untuk membangunkan, contohnya untuk membina masjid, untuk membantu orang miskin, untuk membeli tanah, untuk mengatur pengurusan, dan banyak sebenarnya, untuk pendidikan, untuk perubatan, dan banyak sebenarnya. Jadi maka itu Allah Ta'ala dalam ayat ini meneruskan bahawa untuk orang-orang beriman ini, mereka digalakkan untuk terus menyalurkan atau membelanjakan hartanya di jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan sebab itu, kalau kita boleh berbelanja jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita akan
ayat seterusnya kita akan berjual beli dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu dikatakan min qabli an ya'tiya yaumul la bai'un fihi wala khulatu wala syafa'ah. Jangan sampai di hari nanti tidak ada lagi jual beli di dalamnya, dan tidak ada lagi persahabatan di dalamnya, dan tidak ada lagi syafaat lagi di dalamnya. Jadi di ayat lain dalam surah Taubah, Allah SWT berfirman, innallaha ashtara minal mu'minina biamwalihim wa anfusihim. Iaitu Allah SWT telah membeli, telah berurusan, berniaga dengan orang-orang beriman dengan harta mereka, dengan jiwa mereka, bianfusihim wa amwalihim, dengan jiwa mereka dan harta benda mereka. Bianna lahum jannah, dan sesungguhnya bagi mereka nanti ada balasan syurga. Jadi di sini dikatakan bai'un, ada jual beli. Bahawa kalau kita ingin berjual beli dengan Allah Subhanahu Wa Taala dalam kehidupan kita di dunia inilah, kita harus berjual beli di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalau kita berjual beli dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kita tidak akan rugi. Adakah berjual beli dengan Allah Subhanahu Wa Taala manusia itu akan rugi? Tidak ada. Sesiapa yang berjual beli dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dia akan mendapat keuntungan. Berbeza dengan kehidupan di dunia ni, kadang-kadang kita berjual beli ada kerugian, ada yang kita kena scam, ada yang kita tipu. Tapi kalau kita berjual beli dengan Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah Taala kita akan mendapat balasan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Iaitu kalau kita tak berjual beli, wala khulatu, nanti kita tidak akan dapat persahabatan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi untuk melahirkan ikatan hubungan di dunia ini, kita perlu melahirkan hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita tidak berjual beli dan tidak mahu mengadakan hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, tidak mahu menghormati umat manusia, nanti kita pun tidak akan bersahabat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dan di akhirat nanti wala syafa'ah, dan di akhir nanti pun kita tidak akan mendapatkan syafaat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di akhirat nanti, kehidupan di akhirat ni nanti, syafaat ini sangat berharga, sangat kita perlukan. Jadi berusahalah untuk meraih semua ini, jual beli, persahabatan dan syafaat. Kita invest di dunia ini, kita kumpulkan di dunia ini, supaya untuk kehidupan kita di akhirat ini akan menjadi mudah. Namun pelajaran ini untuk orang-orang yang kafir, mereka tak faham. Mereka akan terus melakukan penganiayaan. Wal kafiruna humuz zalimun. Bagi orang-orang kafir, mereka itulah orang-orang yang zalim. Sebab mereka tidak mahu berjual beli dengan Allah Subhanahu Wa Taala, tapi sebaliknya mereka mahu merampas, melakukan penganiayaan di bumi ini. Mereka hanya memikirkan ketamakan mereka. Padahal kalau kita berusaha untuk mensejahterakan, untuk menyalurkan kebaikan, keamanan ke dunia ini, dan kita sama-sama akan mendapat keuntungan, kita sama-sama mendapat kebaikan. Tetapi kerana ada orang-orang yang zalim, orang yang zalim ini hanya memikirkan ketamakan mereka, jadi segelintir saja yang mendapat keuntungan, tetapi yang lain akan menjadi mangsa. Sebab itu disebutkan di sini. Jadi jangan kita berbelanja ke arah ketamakan dunia, tapi kita harus berbelanja untuk keamanan dan kesejahteraan di dunia ini. Kita lanjutkan pada ayat yang seterusnya. Di ayat atas nanti kita boleh kembangkan lagi nanti, insya-Allah taala. Allah iaitu nama zat Allah Subhanahu taala. La, tidak ada, ilaha maksudnya Tuhan, illa, melainkan huwa, dia ini kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia yang bagaimana? Al-Hayyu, yang maha hidup. Jadi hayyun ini hidup, maksudnya kalau untuk menyampaikan tentang kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, jadi diletakkan alif lam di sini. Alif lam ta'rif, maknanya yang maha hidup. Al-Hayyu Al-Qayyum. Qayyum ini dari akar kata qama, yang maksudnya berdiri. Jadi Qayyum ini berdiri, Allah SWT itu berdiri dengan sendiri. Jadi bila dikatakan Amrun Qayyum, iaitu satu pekerjaan yang tidak ada kekurangan di dalamnya, satu pekerjaan yang betul. Jadi Al-Qayyum ni Allah SWT melakukan pekerjaan yang betul dari sisinya.
La, tidak, ta'khuzu, memegang. Hu-nya kembali kepada Allah SWT, tidak memegang atau tidak mencengkamnya. Sinatun. Sinatun ini daripada wasnu, maksudnya mengantuk. Wala, wa dan la, tidak, naum. Naum maksudnya tidur. Kita biasa dengar kan, as-salatu khairum minan naum. Solat itu lebih baik daripada tidur. Jadi naum ini maksudnya tidur. La, lahu, baginya, ma, apa-apa, fi, dalam, as-samawat, di langit, langit-langit jamak ini, wama, dan apa-apa, fi, dalam, al-ardi, di bumi. Man, barang siapa, zallazi, yang dapat, orang yang yashfa'u, memberikan syafaat. Siapa yang di antara mereka boleh memberikan syafaat indah, di sisi hu-nya, di sisi Allah SWT, illa, melainkan, bi, dengan izin. Izin ini dengan izin. Iznihi, bi iznihi, dengan seizinnya. Ya'lamu, dia mengetahui, ma, apa-apa, baina, di antara aidihim, aidi di tangan. Dekat tangan ni maksudnya bila kita lihat depan mata kita ada dua tangan kita kan, maksudnya betul-betul di hadapan kita. Aidi di hadapan hum, mereka. Wa, dan ma, apa-apa, khalfa. Khalfa ini maksudnya di belakang. Hum, mereka. Jadi di sini juga keluar perkataan khalifah. Khalifah maknanya yang datang kemudian, di belakang nanti dia datang. Jadi sinilah khalfahum, di belakang mereka. Wa, dan la, tidak, yukhitu. Yukhitu ni dari akhata, maksudnya tidak meliputi atau menguasai. Jadi la, wala yukhituna, dan tidak meliputi atau tidak dapat dikuasai bi, dengan syai'in, apa-apa pun, min, dari ilmu, i-nya ilmu Allah SWT, illa, melainkan, bi, dengan masya'a, dengan apa yang dikehendaki. Wasi'ah keluasan. Kan kita biasa dengar wasi' makanaka, maksudnya perluaskanlah rumah kamu. Maksudnya wasi'ah keluasan. Kursiyun ini, kursi itu maksudnya satu binaan. Yang dikatakan kalau kita membina satu binaan juga. Dan kursi juga bermaksud alam. Dan kursi juga bermaksud pemerintahan. Jadi sebab apa dikatakan alam? Alam ini kalau kita lihat kan ada banyak benda-bendanya. Jadi untuk mengumpulkannya dan menjadi satu, untuk bawa satu pengurusan, itu dikatakan kursiyun, alam. Begitu juga dengan pemerintahan atau kerajaan. Jadi kerajaan ini dalam sesebuah negara itu ada banyak urusan. Jadi semua dikumpulkan di bawah satu urusan untuk mengatur sesebuah kerajaan itu. Jadi kursiyun juga bermaksud alam, dan kursi juga bermaksud pemerintahan. Jadi di sini ayat ini lebih sesuai kepada pemerintahan. As-samawat, di langit, langit-langit. Wa, dan al-ard, di bumi. Wa, dan la, tidak, ya'udu, tidak lelah atau tidak penat. Hu-nya, hifzuhuma. Hifzu, memelihara. Hafiz menjaga rumah keduanya, iaitu langit dan bumi. Rumah ni kembali kepada keduanya, langit dan bumi, dalam memelihara keduanya. Wa, dan huwa, dia itu al-aliyu, yang tinggi, yang mulia, al-azimu, yang maha perkasa. Jadi kita lihat terjemahannya yang mudah dahulu. Allahu la ilaha illahu. Allah itu tidak ada Tuhan melainkan dia. Al-Hayyul Qayyum, yang maha hidup, yang maha berdiri sendiri. La ta'khuzu sinatu wala naum. Tidak mencengkamnya ngantuk ataupun tidur. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Baginya segala di langit dan apa-apa yang ada di bumi.
Man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi'izni. Siapakah yang dapat memberikan syafaat dari sisinya melainkan dengan seizinnya. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Dan dia mengetahui apa-apa di antara keduanya di hadapan mereka dan di belakang mereka. Wala yuhituna bisyai'in min ilmihi illa bima syaa. Tidak ada yang dapat meliputi sesuatu apapun dari ilmunya melainkan dari apa yang dia kehendaki. Wasi'a kursiyus samawati wal ard. Keluasan kerajaannya itu meliputi langit dan bumi. Wala ya'uduhu hifzuhuma, dan dia tidak penat atau tidak lelah dalam menjaga keduanya. Wa huwa aliyul azim, dan dia itu maha mulia, maha tinggi dan maha perkasa. Jadi yang pertama ni, Allahu la ilaha illahu. Allah Ta'ala cuba menarik perhatian kita bahawa Tuhan yang kita sembah itu hanyalah satu, iaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi Tuhan yang kita sembah itu yang bagaimana? Banyak nama-nama sifat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi di sini disebutkan Al-Hayyul Qayyum, yang maha hidup dan maha berdiri sendiri. Jadi Al-Hayyul Qayyum ini maksudnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu sejak dari azali lagi dia ada. Dia tidak perlukan sesiapa untuk menciptakannya. Dia memang ada dari dulu, memang dia ada dengan sendirinya. Sebab itu dikatakan Al-Hayyu, Al-Qayyum, dan dia yang mengatur alam semesta ini. Dia yang maha bijaksana yang dapat mengatur di manakah kedudukan sungai, gunung, matahari, bulan. Jadi Allah Subhanahu Taala yang kita sembah itu, dia yang maha hidup, yang maha berdiri sendiri, yang tahu mana kedudukan yang perlu diletakkan, mana syurga, mana neraka, itu disebut sini, itulah disebutkan Al-Qayyum di sini. Kemudian saya ringkas apa yang saya sampaikan di sini. Sebenarnya maknanya sangat luas surah ayat Ayatul Kursi ini. La ta'khuzuhu sinatun wa la nawm. Tuhan yang kita sembah itu, Allah Ta'ala itu, dia tidak mengantuk dan tidak juga tidur. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu sentiasa siap, sentiasa ada. Dia bukan seperti raja dunia. Kalau manusia ni, raja cukup saat pejabat akan ditutup, mereka perlu balik, mereka perlu berehat, mereka perlu tidur. Dan kalau mereka tak cukup tidur, kalau besok mereka masuk ke pejabat atau masuk ke pemerintahan, dan mengantuk boleh menyerang mereka. Dan nanti kalau sesuatu pemimpin itu atau raja itu, bila kita sampaikan dia dalam keadaan mengantuk, bagaimana dia boleh memahami apa yang kita cuba sampaikan, apa yang kita cuba terangkan? Dia tak akan dapat memahami sepenuhnya. Kemudian apatah lagi kalau dia tertidur, langsung dia tak tahu apa yang kita sampaikan. Itu menunjukkan bahawa raja di dunia ini, manusia ini sangat lemah. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala bukan seperti itu. Allah Subhanahu Wa Taala tidak menyerangnya mengantuk dan tidak juga dia tidur. Jadi pada bila masa saja kita boleh memanggil Allah Subhanahu Wa Taala. Pada bila masa saja kita boleh berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Siang ke atau malam ke, dalam perjalanan ke, di mana saja, di saat kita memerlukan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Subhanahu Wa Taala siap untuk mendengar seruan kita atau panggilan kita, dan siap untuk menjawab atau mengabulkan doa-doa kita. Jadi berbahagialah kalau orang-orang yang mahu bersatu dan bergabung, memahami, yang mencintai Allah Subhanahu Wa Taala, yang memahami kedudukannya dan sentiasa memanggil namanya dan sentiasa memintanya, kerana dia adalah Tuhan sekalian alam ini. Dia boleh memuliakan kepada kita apa saja. Jadi berusahalah untuk bersahabat dengannya dan sentiasa memanggil namanya. Sebab itu diterangkan lagi, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Baginya semua yang di langit dan semua di bumi.
Jadi apa kita nak heran lagi bahawa Tuhan yang kita sembah itu adalah Tuhan yang maha perkasa, maha kadir, maha kuat. Dia adalah pemilik sekalian alam ini dan di dunia ini. Kalau kita lihat raja di dunia ini, contohlah raja katalah di Malaysia. Kekuasaannya hanya di Malaysia sahaja. Di Malaysia pun ada pecah lagi. Dia tak dapat menguasai seluruh Malaysia. Begitu juga ada perbatasan yang negara-negara yang lain. Jadi terbatas. Tapi Tuhan yang kita sembah ni, yang kita mohon ini, dia adalah Tuhan di langit dan di bumi. Dia mampu untuk menggunakan apa saja kepada kita dengan syarat kita menjadi sahabat padanya. Man zallazi yashfa'u indahu illa biizni. Siapa yang dapat memberikan syafaat di sisinya melainkan dengan seizinnya. Jadi syafaat Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba-Nya, dia akan berikan syafaat. Yang tadi, yang betul-betul. Yang betul-betul mahu bergabung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mahu bersatu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mahu hidup dengan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mereka ini akan mendapat syafaat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu dia katakan, Man zallazi yashfa'u indahu illa biizni. Jadi dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, dengan kurnia Allah Subhanahu Wa Taala, kita sangat bertuah kerana Nabi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu Wa Taala telah perkenankan kepada beliau sallallahu alaihi wasallam nanti dia akan dapat memberikan syafaat kepada umat Islam. Kemudian kalau kita belajar dalam hadis banyak lagi yang lain pun mendapat syafaat. Orang-orang syahid pun mendapat syafaat, dan orang-orang yang siddiq pun. Tapi menurut Hazrat Masih Maud alaihissalam, semua syafaat daripada yang lain itu semuanya adalah bentuk bayangan. Tetapi yang asal dapat memberikan syafaat itu adalah Nabi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu dalam syair beliau mengatakan, di dalam seluruh alam ini tidak ada lagi rasul dan tidak ada lagi yang dapat memberikan syafaat melainkan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita mahu mencari kebenaran, kalau kita mahu mencari Allah Subhanahu Wa Taala, kita harus melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, harus melalui syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini pun sangat luas pelajaran ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam harus menjadi wasilah untuk kita sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, teruskan. Ya lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, dan dia mengetahui apa-apa di hadapan kita, di hadapan mereka, dan apa-apa di belakang mereka. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala faham, tahu apa yang kita lakukan, apa yang kita niat untuk lakukan dan apa yang kita akan lakukan, semuanya Allah Taala mengetahuinya. Ini pun pelajaran kita dah banyak kali belajar. Kalau kita niat untuk berbuat baik, niat saja dah dapat satu. Kalau kita lakukan kebaikan itu, kita boleh mendapatkan 7 atau 7,000 ganjaran dari sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalau kita niat untuk membuat keburukan, niat saja belum dapat lagi apa-apa balasan. Tapi kalau kita melakukan keburukan itu, kita mendapat satu balasan. Jadi semuanya Allah Taala mengetahui apa saja yang akan kita lakukan dan apa pun yang telah kita lakukan, ataupun orang tidak mengetahui, tapi Allah SWT mengetahui apa rahsia kita yang kita telah lakukan. Allah SWT maha mengetahui. Ini pun sangat luas. Wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Tidak ada yang dapat menguasai apa-apa dari ilmunya melainkan apa yang dikehendakinya. Jadi ilmu kita di dunia ini sangat luas. Alam semesta ini sangat luas. Kita tidak dapat tahu, kita tidak dapat, ilmu kita sama sekali tidak akan dapat melebihi daripada ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tidak akan dapat menjangkau ilmu Allah Subhanahu Wa Taala melainkan apa yang telah diajarkan kepada kita. Sedangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang nabi yang agung, merupakan rahmatul alamin, kepada beliau pun ilmunya tidak dapat meliputi ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Beliau pun sebagai manusia terbatas ilmunya. Sebab ilmu Allah Subhanahu Wa Taala ni sangat luas. Di ayat lain dalam surah Kahf dikatakan, kalau dikatakan lautan ini dijadikan tinta untuk menulis kebesaran atau nikmat-nikmat Allah Subhanahu Wa Taala ni, sekali tinta pun akan habis, tapi
ilmu atau kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala ini tidak akan pernah habis. Walaupun dibawakan lautan yang lain sebagai tinta. Jadi ini maksudnya tak ada siapa pun dapat meliputi atau melewati ilmu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita hanya diberikan sedikit saja ilmu dalam dunia ini. Untuk alam ini masih luas lagi, sangat luas. Dan ditambah lagi, wasi'a kursiyuhus samawati wal ardh. Jadi kerajaan itu sangat luas, meliputi langit dan bumi. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah sangat luas. Dia sangat mengetahui. Kalau kata kita dunia ni dengan solar sistem kita ni ada jutaan makhluk dalamnya, ada lagi planet lain atau solar sistem yang lain dan ada makhluk di dalam, dan itu pun ada berjuta. Dalam satu solar sistem dia akan mengelilingi satu galaksi, dan galaksi itu pula ada banyak berjuta-juta solar sistem akan mengelilingi universe. Galaksi tadi mengelilingi universe. Galaksi tadi pun ada berjuta dalam satu universe. Kemudian universe ini akan mengelilingi lain lagi. Dan universe ini pun ada berjuta. Jadi inilah yang dimaksudkan dengan wasi'a kursiyus samawati wal ardh. Jadi sehingga kan sains, para ahli sains pun hari ini mengakui bila mereka menggunakan teleskop untuk melihat extraterrestrial life, dunia di luar daripada dunia kita ni, dunia di angkasa itu, mereka terpaksa mengiranya dengan cahaya bahawa galaksi itu berada ribuan juta cahaya. Ataupun planet itu kalau kita nak pergi mungkin jutaan menggunakan kiraan cahaya. Jadi satu minit cahaya itu jaraknya lebih kurang 1,800,000 kilometer. Bayangkan mereka untuk mengira keluasan itu pun mereka terpaksa menggunakan kiraan cahaya. Maka itu ada disebutkan Allahu nuru samawati wal ardh. Allah itu adalah cahaya di langit dan di bumi. Berdasarkan ayat inilah dunia kita pada hari ini, para ahli sains untuk mengira keluasan alam ini, mereka terpaksa menggunakan kiraan cahaya. Lihat betapa luasnya, betapa lajunya. Untuk kita sampai ke situ tu berjuta ribuan cahaya. Jadi apa yang paling laju kita dekat dunia ni? Roket. Atau apa tadi? NASA punya roket tu. Itu pun tidak menyampai, tidak sama. Sangat sikit kelajuannya dibandingkan dengan kelajuan cahaya. Itu pun kita baru sampai ke bulan saja. Padahal banyak, luas lagi. Ini pun terlampau luas topik ini. Nanti saya akan biarkan untuk kita bertanya nanti. Wala ya'uduhu semua, dan dia tidak pernah lelah dalam memelihara keduanya. Jadi di langit dan di bumi dan di bumi-bumi lain juga Allah Subhanahu Wa Taala tidak pernah lelah. Tidak menjaga. Tidak pernah leka. Dia mengetahui semuanya. Di mana saja alam ini berada, universe ini berada, di mana saja galaksi berada, di mana solar sistem berada, semuanya Allah Ta'ala mengetahuinya. Wa huwa aliyul azim, dan dia itu maha tinggi, maha mulia dan maha perkasa. Jadi dialah Tuhan yang sebenarnya yang layak kita sembah. Malang sekali kalau ada di antara manusia ini yang mengangkat manusia sebagai Tuhan. Yang perlu tidur, perlu makan, perlu buang air, mereka anggap sebagai Tuhan. Jadi ayat ini menerangkan bahawa Tuhan itu bukan seperti itu. Tuhan itu adalah sangat luas. Sangat luas, dan sehingga kita pun tidak tahu apa selebihnya. Kecuali apa yang telah diajarkan kepada kita. Itu saja yang kita dapat ketahui. Tapi selebihnya, selanjutnya kita tidak tahu. Tapi malang kalau manusia mengambil manusia sebagai Tuhan, atau patung sebagai Tuhan, atau gunung sebagai Tuhan, atau binatang sebagai Tuhan. Mereka tidak dapat memahami betapa Islam yang mempersembahkan, menyampaikan Tuhan yang bagaimana. Inilah kumpulannya secara majmuahnya ada dalam ayatul kursi ini. Sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Maka itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda bahawa ayat kursi ini adalah ayat yang paling mulia. Jadi kalau kita memahaminya di dalam ayat kursi ini, kita dapat melihat kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala di dunia dan di langit.
di universe ini dan di semuanya, di mana-mana saja kita akan melihat kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Selebihnya Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha mengetahui. Dan ini saja untuk hari ini, kelas kita pada hari ini. Wa akhirul dawana alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.